Okey, assalamualaikum dan selamat petang. Okey, hari ini 26 hari bulan 10 2021. Hari ini kita nak hantar satu mesin dekat customer kita di Bukit Keteri Place. Bukit Keteri Place. Okey, iaitu mesin potato peeler, mesin potato peeler. Okey, so sekejap lagi kita akan demo, test dan uji macam mana penggunaan mesin potato peeler ni dapat menjimatkan tenaga, masa dengan kerja usahawan ni. Customer ni di RPA Bukit Keteri. Jom kita tengok. Okey, hari ni kita nak hantar dekat Bukit Keteri ni mesin kupas kentang potato peeler. Customer ni Chapati Power. Okey, jom kita loading barang. Kau nak try kosong je. Okey, ini mesin kupas kentang yang kita nak hantar ni. Jom kita test macam mana dia punya hasil dia. Dalam masa 2 minit boleh hasilkan 10 kilo. Kopi banyak tak? Dia lebih kurang dalam 8 kilo boleh. 8 kilo. Sikit pun boleh. Tak masalah. Okey, selepas terima barang, perkara paling penting sekali kena check ni. Okey, so masukkan top up lah. Kali bukan ni, nanti pasang balik macam tu kan. Masukkan. Dan okey, ni masuk lah. So, mesin ni senang ni, tak susah pun. Kalau ikutkan ni, sat je ni. Okey bang, abang boleh masukkan ubi. Okey, ada setengah kan? Nanti kotoran dia akan keluar bos ni. Lalu dia boleh pakai ni balik. Dia boleh pakai ni balik. Kita ikat dia. Lalu ikat beli ikat lah. Ikat balik. Kena biar dia gantung kan ni. Ini untuk keluarkan air kosong ataupun kena cari penapis. Ikat dia ataupun cari penapis. Antara dua-dua solusi lah. Kan? Okey, so tadi ini penutup dia. Okay, mari bang, try. Kalau nak modify sekali pipe, letak sini tu. Pipe yang sini kan. Kalau dia lengkuk tu dia tak ni lah. Kan? Okay. So, yang dalam ni dalam kena main orang. Kena dalam. Ni dia dah tenggelam. So 10 kilo 2 minit. Tak ada dia duduk semelok gitu. Dia tenggelam memang dia takkan ni lah. Dah boleh lah. Tak boleh nak. Ni pula elok. Kalau nak ni balik kan. Nak ambil balik daripada ni, kalau 10 kilo tu banyak, kita tak ada ni, kita buka. Kita buka ni, ada dalam video, dalam YouTube. So, buka ni, sambil buka, dia akan terjun lah. Kena buah, kena ada. Besek. Dah ambil setting, kita buka tu besar je keluar. Tak payah tu kutik satu persatu. Minum lah, nak kutik lah. So, siap lah, dia punya proses dah. Bawang boleh. Bawang. Saya buat dulu, Bawang boleh, bawang, kunyit boleh, halia boleh, kunyit halia boleh, semua. Okey, sekarang dah selesai kita hantar mesin kupas kentang. Kita demo sikit je, tak banyak pun, tak sampai sekilo pun. Satu bunyi kecil tu, so hasilnya lebih kurang dalam 2 minit diperlukan untuk dikupas. So alhamdulillah, Chapati dekat Bukit Keteri, jalan nak pergi ke Padang Besar. Okey. Terima kasih kepada siapa yang menonton.
channel kita, Wafi Industry Channel. Jumpa lagi dan terima kasih kerana menonton. Kalau suka, like. Kalau tak suka, tekan button dislike dua kali. Dan terima kasih kepada anda. Okay, assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.